Wanita hamil perlu diberi keutamaan mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 bagi mengelak sebarang risiko berbahaya. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Mohamad Arun berkata, setakat ini kira-kira 60% telah mendapatkan suntikan daripada jumlah keseluruhan yang mendaftar. Yang telah pun mendaftar dalam MySejahtera terus diberikan keutamaan untuk mendapatkan vaksin. Ya. Saya difahamkan ada hampir dekat 150,000 ibu-ibu mengandung yang mendaftar untuk mendapatkan vaksin, tapi sehingga sekarang lebih kurang dalam 60% telah pun mendapatkan vaksin, dan kita harap bahawa keutamaan diberikan kepada ibu-ibu yang mengandung ini. Beliau berkata demikian selepas meninjau pelaksanaan projek rintis penyumbaran luar di Rumah Seri Kenangan Seri Iskandar Perak.